Alhamdulillah. Okay. Alhamdulillah. Baru boleh. Dayu? Okay. Okay. Kenapa Kak Ros? Ni baru boleh. Tadi yang tadi tak boleh. Yang ni baru boleh. Dia sama je tu saya copy tadi tu. Tak tahu. Tak, yang atas ni memang tak boleh masuk. Tak apa, syukur Alhamdulillah. Ha? Budak baru ada seorang je ni. Macam mana? Akak bagi tahu tak budak budak sekolah akak sendiri? Dah bagi tahu, dah bagi tahu. Takut dia tidur lagi pukul 11 ni. Tu. Sekejap. Cikgu dah, terima kasih banyak-banyak. Sat, Kak Ros bagi link semua dia orang masuk nah. Bagi je lah link tu dulu. Okay, Kak Ros, so dia orang masuk meet. Sebelas tengah kita on kan, you? Ya, sebelas tengah kita on. Kalau budak tak ada, boleh je akak ajar kan? Saya boleh. Apa, saya ajar je. Nanti kita boleh share channel YouTube. Idayu react as a student lah. Sekejap, ada budak masuk ke nanti? Ni ada masuk dah. Tak apa Kak Ros, nanti Cikgu Huda ni dia akan live kan. Kita 11.30 dia live, 11.34 ke 35 tu Kak Ros ajarlah. Ya. Kita tunggu beberapa orang budak sekolah masuk, senang sikit kalau nak bersoal jawab nanti kan. Okay, lah ni Idayu nampak tak saya punya screen? Nampak. Saya punya screen ke depan nampak eh? Nampak. Okay, kita kekal yang ni dulu eh? Aha, boleh. Sebab bila saya dah buka screen PowerPoint, saya tak nampak muka saya dah tau Ayu. Tak apa. Saya nampak muka Kak Ros. Okay. Jam dah belum nak. Kita nak nanti kalau dah ni bagi tahu eh. Okey. Kat YouTube dah ada 56 orang. Okey, dekat sini ada 7-8 orang. Lagi seminit tu Kak Ros bolehlah bercakap sikit pengenalan sikit ke tentang benda ni sebab jam dah 11.30. Ya, okey. Semua Kak Ros boleh beritahu lah dekat YouTube tu kita mulakan beberapa minit ni tapi Kak Ros boleh buat sesi taaruf dulu ke? Okey. Okey, boleh eh? Okey, lagi berapa minit kalau nak mula ni? Patutnya boleh lah, 11.30. Ya? Yeah. Okey. Saya terima je orang masuk nanti. Ada lagi budak-budak sini. Okey, saya mula sekarang boleh? Boleh. Okey. 2 minit lagi Ayu sebab baru 11.30 ni. Saya masuk 11.32 lah. Boleh. Okey. Kamera saya nampak jelas tak muka? Jelas. Dalam pun dekat sangat tak? Tak. Tak, okey ya? Eh? Okay. Just nice ah. Eh? Okey, saya okey je. Okey, baik. Kita punya BTP Encik Fairuz ada ke subscribe?
Bukan dengan Cik Fairuz. Oh, siapa? Cikgu Huda. Nama penuh pun saya tak sempat tanya lagi. Jadi saya sebut Cikgu Huda lah. Dia BTP lah tu? PKG. Oh, PKG. Saya pun tak sure, Kak. PKG saja. PKG mana? JPN ke? Tak, PKG kita. Oh, PKG dulu lah. Okay. Cik Huda ke Puan Huda? Cikgu Huda je lah kot senang. Cikgu Huda? Okay, baik. Boleh ya Kak Ros, korang mula. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Salam sejahtera. Salam satu negara Malaysia. Baik, Alhamdulillah. Ya, pagi ini jam 11.30. Ya, kita akan bersiaran secara YouTube. Ya, secara Meet pun ada. Kita ada siaran Google Meet, melalui Google Meet dan juga melalui YouTube. Di mana hari ini kita akan membincangkan tajuk bab 7 tingkatan 5 iaitu sistem pemerintahan dan juga pentadbiran negara Malaysia. Okey, baik. So hari ini semua okey? Semua dah ready? Semua dah keluarkan buku teks semua anak-anak murid? Okey, jangan lupa ya, kita ada buku teks kita. Okey, cikgu nak semua ready buku teks. Okey, keluarkan buku teks, keluarkan nota, catatan ya, dan juga mesti ada buku teks. Cikgu mesti merujuk kepada buku teks dan semua kita punya kelas hari ini memang 100% menggunakan buku teks. Jadi apa yang cikgu bincangkan dan apa yang akan cikgu bicarakan hari ini, cikgu ajar sejarah hari ini iaitu bab 7 tingkatan 5 sistem pemerintahan dan juga pentadbiran negara Malaysia ialah berasaskan 100% fakta di dalam buku teks. Baik, cikgu mengucapkan dulu terima kasih kepada pejabat pendidikan daerah Hulu Langat ya, dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Selangor ya, dan begitu juga dengan Pusat Kegiatan Guru Daerah Hulu Langat, Cikgu Huda atas subscribe di YouTube channel ini. Dan terima kasih juga kepada SISC Plus Puan Hidayu Ayub atas inisiatif beliau yang sungguh tinggi ya, untuk nak memastikan kelangsungan PDPC ya, kelangsungan PDPC dalam suasana PKP ni walaupun secara online ya. Terima kasih kepada Puan Hidayu SISC Plus bahagian kemanusiaan PPD Hulu Langat dan juga kepada semua sahabat guru ya, kepada semua sahabat guru. Okey, cikgu buka semua nampak ke? Oops. Okay, cikgu. Agak bergema sikit eh. Okay, cikgu betulkan kamera. Okay. Baik, cikgu ingin mengucap juga kepada, terima kasih ya kepada sahabat-sahabat guru, segedung ilmu cikgu. Ya. Cikgu Sarapa daripada MRSM Pegalan Cepa, cikgu Syamsuddin Franz dari Sandakan Sabah dan semua guru-guru satu Malaysia segedung ilmu. Ya, kami semua guru sejarah satu Malaysia bersatu bersama-sama untuk berkongsi ilmu untuk murid-murid tingkatan 5 SPM tahun 2020. Okey. Dan begitu juga kepada sahabat-sahabat jurulatih JU Negeri Selangor bersama-sama dengan cikgu. Cikgu sendiri adalah JU untuk daerah untuk Negeri Selangor. Terima kasih atas sokongan dan semestinya kepada sekolah cikgu yang sangat cikgu sayang, SMK Bandar Baru Bangi Selangor. Okey, baik. Semua dah buku teks? Mana buku teks? Bab 7. Okay. Memang kita 100% menggunakan bahan. Baru ni. Ya? Bergema sangat bunyi dia. Oh, ada apa audio kat situ ke yang di on sekali? Tak ada. Saya tak ada on audio apa-apa. Bergema lah. Tak. Saya tak ada on audio.
Tapi nampak macam, macam bergema. Tak ada. Tak ada apa-apa yang membawa kepada, saya tak ada on apa-apa speaker atau apa. Telefon. Telefon Peros Mini ada berhampiran situ ke? Saya apa dia? Update handphone. Telefon. Okey, saya boleh off handphone saya. Saya tak ada rakam apa-apa. Budak-budak pun kata bergema ni dekat chat. Ya. Okey, akak pesan pelajar lain tolong tutup mic. Saya dah check mic semua tutup tadi. Okey. Oh, masih bergema. Okey, so saya boleh mula sekarang? Ataupun okey, tutup mic. Ya, yeah, saya tak ada apa-apa buka mic. Minta maaflah ya. Memang inilah kekangan yang akan berlaku apabila kita berkelas online macam ni. Okey. Baik, cikgu akan mulakan dengan cikgu punya presentation untuk kelas kita hari ini dan kita akan terus merujuk kepada bab kita, iaitu bab 7. Okey. Okey. Alright. Okey, semua nampak ke cikgu punya presentation? Okey. Okey, kita mula Oh, dia punya mic jadi bergema begini Di mana yang tak kena Okey, tak apalah. Okey. Kita masuk kepada ciri-ciri demokrasi berparlimen. Okey. Baik, kita sekarang sedang berada dalam sistem pemerintahan dan juga pentadbiran negara Malaysia. Okey, sekejap cikgu tengok, cikgu cek apa yang tak kena. Okey. Okey, nanti kita harap moga apa ni apa akan suasana akan tenang. Baik, kita terus tidak membazirkan masa, kita terus masuk kepada ciri-ciri demokrasi berparlimen. Okey, bab 7 ini adalah merupakan bab yang sangat penting ya, di mana kita sedang berusaha untuk bersedia ya untuk menyediakan diri dengan sepenuhnya untuk kita menjawab soalan peperiksaan SPM ini. Baik, kita tengok dulu bagaimana kita punya spot. Kita punya spot, okey. Baik, ini adalah kita punya senarai sub-sub tajuk sub-sub topik tajuk bab 7 di mana kita kita akan lihat sub topiknya. Okey. Okey. Tahun ini kita telah menyenaraikannya. Ini adalah merupakan senarai pendek untuk tajuk yang kita tumpukan untuk tahun 2020 ini, di mana kita tumpukan perhatian kita untuk Raja Berperlembagaan, di mana institusi yang di Pertuan Agong adalah merupakan institusi yang kita nak tengok secara detail pada pagi ini dan kita akan bincangkan. Dan yang kedua ialah tajuk pilihan raya yang akan kita bincangkan untuk kelas bahagian 2 pada hari Khamis nanti. Begitu juga dengan lambang-lambang negara, iaitu jata negara, bendera kebangsaan dan juga lagu kebangsaan yang kita akan bincangkan pada minggu hadapan.
Oh no no, kan guna harapan hari Khamis. Okey. Okey. Keadaan suara dia agak bergema. Dia saya rasa kurang selesa untuk pembentangan hari ini. Okey. Okey, baik. So semua murid dah ready, semua dah tengok. Okey, dan kita akan tumpukan pada hari ini untuk semua subtopik untuk bab 7, tetapi kita akan lebih tumpukan kepada sistem raja berperlembagaan dan kita akan lihat institusi yang di-Pertuan Agong dengan lebih detail. Okey. Baik, so kita lihat sekarang dulu ciri-ciri utama demokrasi berparlimen. Okey, semua buka muka surat 161. Okey, muka surat 161 semua ya. Okey, dah ready? Okey, jom. Apa yang kita nak tengok di sini pada hari ini, kita nak lihat ya ciri-ciri kerajaan demokrasi berparlimen di Malaysia, di mana di dalamnya kita akan membandingkan ya tiga badan pemerintah dan juga fungsi-fungsinya. Ya, tiga badan pemerintah dan juga fungsi-fungsinya. Baik, kita lihat dulu ciri-ciri demokrasi berparlimen. Baik, ada 7 ciri demokrasi berparlimen. Okey, kita lihat ciri yang pertama ialah perlembagaan. Okey, perlembagaan. Okey, yang kedua ialah raja berperlembagaan. Yang ketiga ialah parlimen. Yang keempat, pilihan raya yang akan kita tengok pada hari Khamis nanti. Okey. Kuasa pemerintahan. Ya, yang ini, yang inilah yang juga kita akan lihat pada hari Khamis nanti, iaitu sistem konsep negara persekutuan. Kita akan lihat juga parti-parti politik dan akhir sekali kita akan lihat kebebasan asasi. So pada hari ini kita akan lihat 3 subtopik yang utama, iaitu perlembagaan, raja berperlembagaan dan juga parlimen untuk bahagian 1 kelas Mari Cikgu Ajar Sejarah hari ini. Okey, so jom. Kita lihat ciri-ciri demokrasi berparlimen. Apa maksud demokrasi berparlimen? Ya, di mana maksud demokrasi berparlimen adalah rakyat ya, terlibat dalam pemerintahan. Baik, di mana penglibatan rakyat dalam sistem pemerintahan itu? Nah, rakyat berhak untuk memilih pemimpin melalui proses pilihan raya. Okey, so dia kata disebut di sini kerajaan dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Nah, ini yang dikatakan penglibatan rakyat sepenuhnya dalam sistem pemerintahan. Yeah. Baik, so kita lihat dalam ciri-ciri demokrasi berparlimen juga adalah raja sebagai lambang taat setia rakyat. Yeah. Raja yeah, adalah merupakan lambang taat setia di mana rakyat harus menumpukan sepenuh tumpah taat kepada raja kita, ya, sultan dan untuk negeri-negeri. Baik, rakyat membentuk kerajaan melalui proses pilihan raya, ya, dan ini adalah merupakan satu konsep penting dalam prinsip demokrasi berparlimen. Okey. Okey, jom. Okey. Apa lagi? Rakyat berhak menyokong, mengekalkan dan menukar kerajaan melalui proses pilihan raya. Ini yang penting. Dan ini saya cikgu yakin pasti bahawa murid-murid akan banyak akan berminat untuk mengetahui tentang konsep pengekalan, penukaran kerajaan ya, melalui sistem pilihan raya. Okey. Baik, so kita lihat apa dia corak demokrasi berparlimen ini. Okey. Corak demokrasi berparlimen untuk negara Malaysia kita ialah kita mengamalkan prinsip demokrasi berparlimen, raja berperlembagaan. Okey, baik. Apa yang kita nak bincangkan dalam konsep demokrasi berparlimen, raja berperlembagaan? Baik, raja sebagai pemerintah tertinggi negara dan juga negeri. Ya, di mana pemerintah ya dibantu oleh Perdana Menteri ya, dan ini adalah merupakan konsep demokrasi berparlimen. Baik, ada satu lagi sistem demokrasi disebut sebagai demokrasi republik atau demokrasi republican. Baik, apa bezanya antara prinsip demokrasi berparlimen dan juga demokrasi republican ini? Okey, baik, menolak institusi beraja. Ya,
Di mana ini adalah konsep mereka, ya, untuk membezakan dengan jelas, ya, perbezaan antara demokrasi berparlimen, raja berperlembagaan dan juga demokrasi bercorak republik. Okay? Menolak institusi beraja. Ya, diketuai oleh presiden. Kita diketuai oleh Perdana Menteri, tetapi negara yang mengamalkan prinsip demokrasi republik, mereka diketuai oleh presiden. Masih melalui proses pilihan raya. Okey. Baik. Jadi ini adalah antara contoh negara-negara yang mengamalkan prinsip demokrasi republikan, iaitu negara Perancis, ya, Korea Selatan, ya, India dan juga Filipina. Okey, so dalam prinsip demokrasi berparlimen, presidennya memegang dua jawatan, iaitu sebagai ketua kerajaan dan juga ketua negara. Okey, so kita lihat. Ini kita lihat perbezaan secara jelas. Okey. Sekiranya soalan SPM bertanya tentang perbezaan sistem raja berperlembagaan dan sistem republik, cikgu mengajak murid-murid untuk bersama-sama dengan cikgu melihat dan membandingkan melalui sistem yang cikgu gunakan sebagai peta minda ini. Baik, ini adalah persamaan. Di mana persamaan antara sistem raja berperlembagaan dan juga sistem republik. Ya, baik. Apa dia persamaan yang pertama? Pilihan raya. Ya, pilihan raya diadakan untuk memilih kerajaan. Jadi kedua-dua sistem ini mengamalkan prinsip demokrasi melalui proses pilihan raya. Ada perlembagaan dan perlembagaan merupakan undang-undang tertinggi. Ya, ada parlimen. Parlimen memperoleh kuasa yang di mana ianya telah diperuntukkan daripada perlembagaan. Dan ini adalah tiga persamaan untuk konsep sistem demokrasi yang sama-sama sistem raja berperlembagaan dan juga sistem republik. Baik, kita lihat pula apanya beza yang tadi yang kita telah bentangkan. Ya, ini adalah untuk prinsip sistem raja perperlembagaan, okay, di mana raja sebagai pemerintah tertinggi, pemerintahan dibantu oleh Perdana Menteri dan Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua negara, manakala Perdana Menteri sebagai ketua kerajaan. Dan sistem republik, tidak ada sistem beraja, ya, kerajaan, ya, diketuai oleh Presiden memegang dua jawatan, iaitu ketua negara dan juga ketua kerajaan. Okey, boleh semua? Jom kita tengok lagi. Ini adalah merupakan ringkasan demokrasi berparlimen. Ya, contoh negara yang mengamalkan prinsip demokrasi berparlimen, sistem raja berperlembagaan adalah negara kita sendiri, Malaysia, negara Thailand dan juga England, United Kingdom. Ya, manakala yang mengamalkan sistem republik adalah seperti Indonesia, Singapura, Korea dan juga Amerika Syarikat. Baik, ini adalah soalan kebat. Ya. Okey, ambil dulu. Klik. Okey. Nanti kita akan bincangkan nanti di akhir, okey? Okey, jom. Kita lihat tiga komponen parlimen. Okey, bila soalan bertanya tentang komponen parlimen, ini adalah tiga komponen parlimen yang utama, iaitu Yang di-Pertuan Agong, Dewan Negara dan juga Dewan Rakyat. Ini adalah jawapan kepada tiga komponen parlimen. Okay. Okay. Sekarang kita masuk kepada tajuk yang penting, subtopik yang penting, iaitu maksud perlembagaan dan juga keluhuran perlembagaan. Okey. Maksud perlembagaan. Perlembagaan adalah merupakan undang-undang tertinggi. Ya, merupakan asas kepada pembentukan sesebuah kerajaan. Jadi nak membina sebuah kerajaan, kita perlu ada perlembagaan. Ingat tak kita belajar dalam bab kita telah membentuk Suruhanjaya Kabok, okay, untuk nak membentuk sebuah perlembagaan Malaysia.
pada tahun 1993. Begitu juga kita telah membentuk Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Kita telah membentuk Suruhanjaya REIT untuk membentuk sebuah perlembagaan. So ini yang kita bincangkan hari ini. Okay? So perlembagaan adalah merupakan undang-undang tertinggi yang menjadi asas pembentukan sesebuah kerajaan. Okay, next. Dokumen rasmi negara. Okay, terdapat tata cara kerajaan untuk mentadbir negara. Bolehkah kerajaan sewenang-wenangnya mentadbir? Tidak boleh. Ya. Yeah. Ia adalah merupakan dokumen di mana di dalamnya terkandung tata cara untuk kerajaan mentadbir negara mengikut prinsipnya. Ya, ianya juga menjadi panduan dan juga hala tuju kepada pemerintah. Okey. Okey. Dan kerajaan dapat menjamin dan menunaikan tanggungjawab kepada rakyat. So inilah kepentingan perlembagaan, ya. Baik. So untuk jawapan apakah maksud perlembagaan, anda perlu nyatakan. Okey, sama ada jawapan itu memerlukan 2 markah ataupun 4 markah, ya, bergantung kepada F yang anda kemukakan di dalam jawapan berasaskan pemberat markah. Okey. Baik, apa pula keluhuran perlembagaan? Keluhuran perlembagaan adalah ketertinggian dan keagungan undang-undang. Ya, ini adalah konsep keluhuran perlembagaan. Baik, di mana awak dengar perkataan keluhuran perlembagaan? Ha, di dalam rukun negara Malaysia. Ha, ini dia keluhuran perlembagaan. Okay? Iaitu konsep ketertinggian dan juga keagungan undang-undang. Okay? Baik, keluhuran perlembagaan ini telah mengatasi yang di-Pertuan Agong, mengatasi parlimen, mengatasi jemaah menteri dan juga mahkamah. Ya, inilah yang dikatakan bagaimana ketertinggian perlembagaan itu. Ya. Dan sekali lagi, apabila undang-undang yang bercanggah dengan perlembagaan, maka ianya diisytiharkan sebagai tidak sah. Okey. Dan mahkamah berhak, ya, untuk menentukan kesahihan setiap undang-undang. Dan juga parlimen sendiri mempunyai kuasa, ya, daripada perlembagaan. Ya. Parlimen untuk nak melaksanakan tugas-tugas perlu juga, ya, perlu tertakluk kepada perlembagaan. Maksudnya kuasa parlimen itu sendiri dia perlu memperoleh daripada perlembagaan. Dan yang akhir sekali, yang di-Pertuan Agong sendiri tertakluk kepada perlembagaan Malaysia. Nah, inilah yang dikatakan sebagai keluhuran perlembagaan. Okey, boleh dapat semua? Okey, klik-klik. Jom kita tengok. Ini adalah cara untuk anda menjawab kertas 2 bahagian A atau B, sama ada markah untuk 4 markah kertas 2 bahagian A ataupun 8 markah kertas 2 bahagian B. Bolehkah tulis secara poin? Tidak boleh, ya. Tidak boleh, anda tidak boleh menulis jawapan untuk jawapan AC, ya, dengan cara menulis poin. Anda perlu membina ayat yang lengkap. Jom kita tengok. Baik, apa yang cikgu merahkan ini adalah merupakan fakta-fakta penting yang anda harus masukkan di dalam jawapan apabila persoalan bertanya tentang perlembagaan. Okey. Okey, perlembagaan merupakan undang-undang tertinggi yang menjadi asas kepada pembentukan sesebuah kerajaan. Perlembagaan dijadikan dokumen rasmi dan di dalamnya terkandung segala peraturan atau prinsip sebagai panduan kepada kerajaan untuk melaksanakan kuasanya dan mentadbir negara. Parti politik yang memerintah, okey, akan mengetahui hala tuju pentadbiran negara seterusnya untuk menjamin kerajaan menunaikan tanggungjawabnya kepada rakyat. Ini adalah 8 markah. Cikgu beri contoh ini jawapan untuk 8 markah. Okey. Ini pula jawapan untuk keluhuran perlembagaan. Okey, jawapan untuk keluhuran perlembagaan yang cikgu merahkan juga itu adalah F. Ya, keluhuran adalah keagungan dan ketertinggian undang-undang. Ya, mengatasi kuasa yang di-Pertuan Agong. Ya, dan jikanya ada undang-undang yang bercanggah dengan perlembagaan, ianya dia adalah dianggap tidak sah.
Ini adalah teknik penulisan jawapan untuk jawapan keluhuran perlembagaan. Okay, next. So, masih lagi kita mensiarkan soalan kemahiran berfikir aras tinggi, iaitu sebagai anda seorang rakyat Malaysia yang setia, bagaimanakah anda menghormati perlembagaan negara dalam kehidupan seharian? Baik, cikgu nak anda fikirkan untuk jawapan ini dan kita simpan untuk akhir siaran nanti. Okey, jom kita lihat kenapa perlembagaan ini penting. Ya, kenapa perlembagaan ini penting? Okey, kita tengok. Perlembagaan penting kerana ia menjamin kestabilan negara. Ia penting kerana ia menentukan rangka dan bentuk pentadbiran sesebuah negara. Yes, negara kita menggambarkan sistem demokrasi berparlimen raja berperlembagaan. Ini adalah merupakan rangka dan bentuk pentadbiran negara kita. Okay. Menjamin kecekapan dan ketelusan pentadbiran sesebuah kerajaan. Okay. Sebagai panduan untuk pemimpin memerintah. Ini kenapa perlembagaan penting. Ya, supaya pemimpin tidak melakukan sewenang-wenangnya dalam sistem pentadbiran. Okay. Menjamin taat setia rakyat kepada negara. Ya, rakyat setia, rakyat patuh kerana kita ada peraturan dan peraturan tertinggi itu ialah perlembagaan. Memperuntukkan peranan yang dipertuan agung ya, dalam menjaga hak istimewa orang Melayu dan juga bumiputera di Sabah dan Sarawak. Ha, ini kenapa ya penting ya rakyat orang tanah Melayu ya dan juga bumiputera Sabah dan Sarawak ya kerana hak-hak kita terkandung di dalam perlembagaan ya di samping hak-hak untuk kaum-kaum lain. Menjamin kerjasama dan kesepakatan ya antara kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri. Okey, dan ini adalah merupakan kepentingannya. Okay. Baik, ada soalan? Yeah. Okey, utama yeah, soalan ini penting. Baik, buka surat berapa awak boleh jumpa perkara 24 dan juga perkara 25? Okey, cuba awak merujuk muka surat 164. Okay, muka surat 164. Terkandung sini perkara 24 dan juga perkara 25. Ini adalah soalan yang sangat penting. Ya, persoalan yang sangat penting dalam isu perlembagaan yang mana perkara 24 menyebut seorang yang mempunyai kerakyatan negara lain akan dilucutkan kewarganegaraannya. Ya, dan perkara 25 seseorang warga negara boleh dilucutkan kewarganegaraan jika terbukti dia tidak setia kepada negara. Okey, dan ini adalah baik jawapan untuk soalan ini apa yang kita nak bagi? Tentulah jawapannya ialah D, iaitu mempunyai kerakyatan negara lain ya, kerana kita tidak boleh memperoleh dua kerakyatan dalam masa yang sama. Okey. Baik, perkara 153. Ini juga perkara yang penting. Ya. Semua rujuk muka surat 164, perkara 153 yang menyentuh tentang kedudukan istimewa orang Melayu dan juga bumiputera Sabah dan juga Sarawak. Okay. Ha, ini adalah merupakan perkara yang penting. Jadi cikgu nak awak highlightskan ya, dalam buku teks muka surat 164 ini iaitu yang berkaitan dengan kedudukan istimewa orang Melayu dan juga bumiputera Sabah dan Sarawak. Okey, next. Implikasinya awak boleh baca sendiri kan? Okey. Baik. Perlembagaan ini boleh dipinda. Kenapa ianya perlu dipinda dan boleh dipinda? Ya, perlembagaan boleh dipinda walaupun ia tertakluk dengan keluhuran perlembagaan tetapi pindaan boleh dibuat ke atas perlembagaan. Baik, kita lihat kenapa ianya dipinda. Yang pertama, untuk melindungi kepentingan rakyat. Okey, perlembagaan dipinda untuk melindungi kepentingan rakyat. Okey. Dan seterusnya, menjaga keselamatan negara. Apa-apa saja yang berkaitan dengan aspek keselamatan negara sekiranya ianya perlu dibuat pindaan maka dengan segera perlembagaan akan masuk ke Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara iaitu Parlimen untuk membincangkan pindaan dan pindaan akan dibuat segera. Baik, yang ketiga, kenapa pindaan perlembagaan dibuat? Adalah untuk melicinkan urusan pentadbiran semasa ya, supaya sesuai ya, supaya relevan dengan keperluan semasa. Okey, seterusnya untuk menjadikan perlembagaan sebagai undang-undang yang munasabah
apa maksud munasabah? Munasabah ini maksudnya yang sesuai, yang relevan, yang masuk akal, yang boleh diterima oleh semua di Malaysia. Seterusnya, untuk memastikan kandungannya munasabah dan rakyat dapat mematuhi dengan rela hati. Ini adalah merupakan tujuan juga kenapa pindaan perlembagaan telah dibuat. Okey, baik. Pindaan juga adalah untuk melarang perkara-perkara sensitif dipersoalkan. Okey, apa dia perkara-perkara sensitif itu? Yang berkaitan dengan isu ini, iaitu agama Islam, kedudukan bahasa Melayu, hak istimewa orang Melayu. Ini adalah perkara-perkara sensitif yang tidak boleh dipersoalkan kerana ianya termaktub dalam perlembagaan. Okey, dan seterusnya, sudah tentulah untuk memelihara keharmonian dan juga rakyat berbilang kaum yang ada di Malaysia. Dan inilah sebab kenapa tujuan pindaan perlembagaan dibuat. Okey, semua dah buat catatan? Semua buat nota? Semua dah salin dengan cepatnya? Okey, next kita pergi kepada bagaimana kaedah. Kita lihat. Baik, sebelum kita masuk kepada kaedah perlembagaan itu dibuat, kaedah pindaan, cikgu ingin menarik perhatian anda terhadap hasil-hasil pindaan perlembagaan yang telah pernah dibuat sebelum ini. Baik, pada tahun 1970 telah diluluskan satu akta hasutan, iaitu satu pindaan yang telah dibuat di dalam perlembagaan, di mana untuk mengehadkan seseorang individu bercakap tentang perkara-perkara sensitif yang boleh menimbulkan perbalahan antara kaum. Baik, bila sebut tentang percakap perkara sensitif, terus cepat-cepat rujuk dengan tiga perkara yang cikgu beritahu tadi. Apa dia tiga perkara tu? Tentang hak-hak agama Islam, bahasa Melayu dan juga hak-hak istimewa orang Melayu dan juga bumi putera Sabah dan Sarawak. Baik. Yang kedua, pindaan ini adalah untuk memelihara keselamatan, ketenteraman dan keharmonian masyarakat berbilang kaum, dan antara pindaan besar yang telah dibuat adalah untuk pemansuhan imuniti kekebalan bagi Yang Tuan Agong dan juga Raja dan ini adalah merupakan antara pindaan besar yang telah dibuat di mana kekebalan bagi Yang di-Pertuan Agong dan juga Raja yang memerintah negeri, mereka tidak boleh terlepas daripada kesalahan jenayah. Ini adalah pindaan yang telah dilakukan, antara pindaan besar yang melibatkan pemansuhan imuniti kekebalan bagi Yang di-Pertuan Agong ke Raja yang memerintah negeri. Okey, kita lihat kaedah pindaan perlembagaan. Ini adalah merupakan subtopik yang sangat penting. Sila buat catatan apabila kita belajar tentang bab tujuh. Bab tujuh ini adalah merupakan bab yang sangat berat, yang melibatkan jentera pentadbiran negara, di mana ini adalah bab yang agak payah guru-guru kita untuk nak membawa tajuk ini dalam kelas, jadi cikgu sangat teruja pada hari ini untuk bersama-sama dengan anak membincangkan tentang satu tajuk yang sangat penting, iaitu jentera pentadbiran negara Malaysia. Baik, kita lihat bagaimana berlakunya kaedah pindaan perlembagaan. Baik, ada empat kaedah. Kaedah yang pertama. Okey, cikgu nak semua buat rujukan. Muka surat berapa ni? Tengok muka surat dulu. Muka surat 166. Okey, muka surat 166 muka teks. Baik, kita lihat kaedah yang pertama, iaitu persetujuan majoriti lebih suara 2/3 Dewan Parlimen dan juga persetujuan Majlis Raja-Raja. Okey, ini adalah kaedah yang pertama. Tumpukan mata anda kepada ayat yang berwarna merah. Persetujuan majoriti 2/3. Okey. Kaedah kedua, persetujuan majoriti lebih suara 2/3. Dewan Parlimen dan juga kelulusan Yang di-Pertuan Negeri Sarawak dan juga Sabah. Yang tadi Dewan Parlimen dan persetujuan Majlis Raja-Raja. Ini adalah untuk Persekutuan Tanah Melayu di Semenanjung. Ini yang kaedah kedua ini adalah untuk Sabah dan Sarawak.
Yang ketiga ialah persetujuan lebih suara 2/3 Dewan Parlimen. Ini di peringkat persekutuan. Ya. Dan kaedah yang keempat adalah persetujuan lebih suara Dewan Parlimen. Okey, kita lihat apa dia perincian untuk kaedah pertama, perincian kaedah kedua, ketiga dan juga keempat. Kaedah pertama tadi, majoriti 2/3 Dewan Parlimen dan juga Majlis Raja-Raja. Apa yang dibincangkan? Apa yang di apakah bidang tugas ataupun apakah bidang bicara yang merujuk kepada bidaan yang boleh dibuat di dalam parlimen melalui kaedah pertama ini. Okey, baik, apa dia kaitannya? Apa dia bidang kuasa ataupun bidang tugasnya? Tugas dan kuasa Majlis Raja-Raja Melayu. Ini adalah aspek perbicaraan. Ya. So apa-apa yang berkaitan dengan tugas dan kuasa Majlis Raja-Raja Melayu, ia akan dibincangkan dalam kaedah pertama yang memerlukan majoriti 2/3 Dewan Parlimen dan juga persetujuan Majlis Raja-Raja Melayu. Apa lagi yang melibatkan kewarganegaraan, yang melibatkan keutamaan Yang di-Pertuan Agong, Raja Permaisuri Agong, Raja-Raja dan Yang di-Pertuan Negeri, tentang kedudukan istimewa orang Melayu dan juga Bumiputera Sabah dan Sarawak, dan juga perubahan sempadan negeri. Ya, negeri. So ini adalah merupakan apa yang akan dibincangkan, pembahagian ataupun aspek-aspek yang dibincangkan untuk disesuaikan dengan majoriti 2/3 Dewan Parlimen dan juga Majlis Raja-Raja, iaitu kaedah pertama. Baik, kaedah yang kedua, ini adalah untuk negeri Sabah dan Sarawak. Okay, so untuk kaedah kedua memang tertakluk dan kita terus merujuklah kepada negeri Sabah dan Sarawak. Okay, apa dia aspek perbincangannya? Keanggotaan dan bidang kuasa Mahkamah Tinggi di Sabah dan Sarawak. Okay, hak dan kuasa kepada kerajaan negeri tentang kuasa menahan kemasukan orang bukan dari Sarawak dan Sabah. Menahan kemasukan orang bukan dari Sarawak dan Sabah. Ini special untuk Sarawak dan Sabah. Ya, orang daripada luar, daripada Semenanjung Tanah Melayu tak boleh sewenang-wenangnya masuk Sarawak dan Sabah ni. Ha, kalau kita nak masuk Sabah dan Sarawak, kita sampai di airport, kita kena isi borang immigration. Kalau ada pasport, tunjukkan pasport. Ha, inilah yang di bawah perlembagaan untuk menahan bukan orang bukan dari Sarawak dan Sabah. Okay. Baik, yang seterusnya aspeknya ialah perkara perundangan dan pemerintahan kuasa negeri, ya, agama, bahasa, hak istimewa orang Melayu dan juga Bumiputera Sabah dan Sarawak. So, apa-apa isu yang berkaitan dengan Sabah dan Sarawak ianya merujuk kepada pindaan kaedah kedua. Ya. Baik, majoriti 2/3 Dewan Parlimen dan juga Yang di-Pertuan Negeri Sabah dan juga Sarawak. Baik, kita lihat kaedah yang ketiga. Persetujuan lebih suara 2/3 Dewan Parlimen. Ha, yang ini adalah apa? Apa saja perkara yang tak disebutlah daripada mana-mana perkara yang kita sebut sebelum ini. Nah, ini yang memerlukan 2/3 Dewan Parlimen. Ya, persetujuan lebih suara. Dan kaedah yang keempat, persetujuan lebih suara Dewan Parlimen, apa-apa saja yang berkaitan dengan kewarganegaraan, bentuk sumpah, ikrar, pilihan, dan persaraan ahli Dewan Negara, ya, persempadanan semula, berkaitan pindaan dalam senarai persekutuan dan juga senarai bersama. Baik, yang berkaitan dengan senarai persekutuan dan senarai bersama, kita akan lihat pada hari Khamis nanti. Okey, baik. Dan aspek juga dalam kaedah keempat adalah melibatkan pelaksanaan persetiaan, perjanjian antara persekutuan dengan mana-mana negeri yang lain. Dan ini adalah merupakan kaedah keempat dalam yang memerlukan persetujuan lebih suara Dewan Parlimen. Cikgu agak rasa terganggu untuk hari ini kerana suara cikgu bergema dan suara cikgu dengar yang tua. Ini yang mengganggu fikiran bila nak menyampaikan. Cikgu minta maaf. Baik, kita lihat bidang kuasa yang Di-Pertuan Agong. Ya, bidang kuasa Di-Pertuan Agong. Baik, ini adalah tajuk yang sangat perlu kita fokus untuk SPM tahun 2020, di mana tajuk Raja Berperlembagaan dan juga konsep Yang di-Pertuan Agong, cikgu mohon kepada semua murid-murid SPM 2020 untuk memberikan fokus
Okey, baik. Kita lihat buku teks. Buku teks muka surat berapa? 167. Okey, semua dah buka buku teks? Okey, jom kita lihat. Kita lihat maksud raja berperlembagaan. Okey. Sistem pemerintahan beraja. Ya, mengikut peruntukan dalam perlembagaan Malaysia. Ha, ini yang dimaksudkan dengan apakah raja berperlembagaan. Ya. Sistem itu adalah sistem beraja. Dan ianya tertakluk dengan perlembagaan. Okay. Tertakluk dengan perlembagaan. Maksudnya, raja ataupun yang di-Pertuan Agong ya, tidak boleh sewenang-wenangnya sebagai ketua yang tertinggi negara ya, dalam pentadbirannya sebagai yang di-Pertuan Agong kerana ianya tertakluk dengan perlembagaan. So, inilah yang dimaksudkan dengan raja berperlembagaan. Baik, kita lihat apa dia yang di-Pertuan Agong. Ini apa konsep yang di-Pertuan Agong? Baik, jawatan yang di-Pertuan Agong ni sebenarnya telah wujud sejak kita mencapai kemerdekaan pada tahun 1957. Baik, siapa Tuan Agong yang pertama? Kalau Perdana Menteri yang pertama ataupun Ketua Menteri Tanah Melayu pada ketika itu adalah Tunku Abdul Rahman. Baik, siapakah yang di-Pertuan Agong yang pertama? Ada jawapan? Tak dengar jawapan pun? Baik. Kalau Tunku Abdul Rahman adalah Ketua Menteri ataupun Perdana Menteri Tanah Melayu pada ketika itu, Tuanku Abdul Rahman. Tuanku Abdul Rahman adalah yang di-Pertuan Agong yang pertama. Ya, kita merdeka tahun 1957. Baik. Siapa ke yang di-Pertuan Agong ini? Dia adalah Ketua Utama Negara. Ia merupakan simbol perpaduan dan keutuhan rakyat. Ia bertindak berasaskan perlembagaan. Dan apa-apa jua tindakannya adalah mesti atas nasihat Perdana Menteri. Ya? Dia tak boleh bertindak bersendirian. Ya? Baginda tidak boleh bertindak bersendirian. Ya? Apa-apa tindakannya harus dalam perbincangan dan juga atas nasihat Perdana Menteri dan tertakluk dengan perlembagaan. Baik, bagaimana ianya dipilih? Dipilih daripada 9 buah negeri. Ya, secara bergilir dan mereka akan menjadi yang di-Pertuan Agong daripada 9 buah negeri ini selama 5 tahun. Dan tempoh perkhidmatan seorang yang agung ialah selama 5 tahun. Baik, so pemilihannya adalah dibuat mengikut peruntukan perlembagaan di bawah persetujuan Majlis Raja-Raja Melayu, ya, pemilihan yang dibuat oleh Majlis Raja-Raja Melayu. Okey, ini adalah maksud Raja Perlembagaan. Baik, kita lihat bidang kuasa yang di-Pertuan Agong. Bidang kuasa yang di-Pertuan Agong. Okey. Cikgu nyatakan semua. Ini adalah bidang kuasa yang di-Pertuan Agong. Ya. Ia merupakan kuasa yang sangat tinggi di mana mengetuai 3 badan kerajaan. Iaitu badan perundangan, badan kehakiman dan juga badan pemerintahan. Ini adalah 3 badan utama dalam negara. Okey. Okey, perundangan adalah parlimenlah. Baik, yang di-Pertuan Agong berkuasa memanggil dan membubarkan parlimen. Ini yang penting. Ingat lagi tak? Sila masuk, sila duduk, jangan lari. Okey. Baik, ini adalah hashtag yang untuk Yang di-Pertuan Agong kita yang lalu sebelum Yang di-Pertuan Agong kita yang baru ini kan. Okey. Baik, Yang di-Pertuan Agong berkuasa memanggil dan membubarkan parlimen. Baik, Yang di-Pertuan Agong juga adalah ketua tertinggi. Ya, ketua tertinggi Angkatan Bersenjata Persekutuan Malaysia. Ya, Angkatan Bersenjata ni apa dia? Tentera Udara Diraja Malaysia. Tentera Laut Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, Tentera Darat kan, Tentera Darat Diraja Malaysia. Ada perkataan Diraja, semua ada Diraja. Tentera Udara Diraja, Tentera Laut Diraja, Tentera Darat Diraja. Inilah yang menjadikan Yang di-Pertuan Agong sebagai ketua tertinggi untuk Angkatan Bersenjata Persekutuan Malaysia. Baik, seterusnya apa lagi bidang kuasa Yang di-Pertuan Agong? Ya, bertanggungjawab menjaga kedudukan dan juga hak istimewa orang-orang Melayu.
beliau juga, ya, baginda juga, ya, sebagai ketua agama Islam, ya, ketua agama Islam bagi negeri baginda sendiri. Okay, kalau Sultan Pahang tentulah ketua bagi negeri Pahang. Dan baginda Sultan Raja Abdullah juga, ya, Sultan Abdullah juga adalah ketua agama kepada negeri Sabah dan juga Sarawak. Begitu juga dengan negeri yang tidak mempunyai sultan, iaitu Melaka, Pulau Pinang dan juga wilayah persekutuan. Wilayah persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan juga Labuan. So, Yang di-Pertuan Agong adalah ketua agama bagi negeri-negeri tersebut. Okey, selain daripada negeri beliau sendiri, baginda sendiri. Okey, next. Bidang kuasa yang seterusnya mempunyai kuasa untuk melantik Perdana Menteri. Ha, mempunyai kuasa untuk melantik Perdana Menteri. Cikgu nak semua murid beri perhatian untuk ini, nanti kita akan bincangkan. Ini yang cikgu kira merupakan tajuk ataupun hot topic untuk kita persoalkan dalam sesi persoalan nanti. Baik, yang seterusnya, bidang kuasanya adalah berkuasa melucutkan jawatan Jemaah Menteri, ya, dan juga timbalan menteri setelah mendapat nasihat daripada Perdana Menteri. Ya. Baginda juga berkuasa mengisytiharkan undang-undang darurat. Ya. Adakah PKP ini undang-undang darurat? Oh, tidak. Ya, undang-undang darurat ini adalah undang-undang special, ya, yang perlu diisytiharkan. Ya. Kita bukan di dalam keadaan darurat. Ya. Kita di dalam tempoh kawalan pergerakan saja. Tetapi ianya bawa akta undang-undang darurat. Okey. Berkuasa melantik pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya dan 3 orang ahli Suruhanjaya. Ha, Suruhanjaya Pilihan Raya. Ha, ini dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong. Sebab itulah nak membuat satu pilihan raya merupakan satu kerja yang sangat penting. Bukan sewenang-wenangnya. Ya, petugas-petugas pilihan raya itu semuanya mendapat tanda tangan pelantikan daripada Yang di-Pertuan Agong. Begitu juga dengan hal yang berkaitan dengan ahli perikatan kehakiman dan juga pengerusi dan juga timbalan pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Okay. Ini adalah merupakan bidang kuasa Yang di-Pertuan Agong. Okay. Begitu juga Yang di-Pertuan Agong bertanggungjawab untuk melantik peguam negara, ya, dan juga seorang ketua audit negara dan ketua tertinggi. Yang di-Pertuan Agong juga merupakan kuasa tertinggi untuk mentauliahkan, ya, duta-duta negara kita. Okey, ini adalah merupakan 3. Okey. Okey, ini adalah bidang kuasa yang bidang kuasa agung. Cikgu nak semua murid beri perhatian, ya. Kita dah bincangkan banyak bidang kuasa yang teragung. Perlu ingat semua ke anak-anak murid dalam membina jawapan nanti? Tak perlu. Tak perlu ingat semua. Kalau untuk soalan 8 markah memadai, awak mengingat 6 fakta. Ya, untuk melayakkan anda mendapat 8 markah, ya, di samping huraian dan juga contoh, anda layak untuk mendapat 8 markah hasil daripada mengingat 6 fakta memadai. Okey. Kalau mesti sikit boleh. Kalau sikit boleh. Ya. Kalau ambil sikit daripada 3-4 boleh kan? Cikgu tak apa-apa jelas. Okey, sekiranya ada soalan nanti Puan Idayu akan bacakan pada cikgu, eh. Baik. Okey, so kita pergi kepada tadi cikgu ada beritahu tentang kuasa budi bicara, kan? Okey, so kita tengok apa di kuasa budi bicara. Ya, ini yang cikgu saja untuk nak menarik perhatian anda yang berkaitan dengan isu semasa ke atas isu pelantikan seorang Perdana Menteri. Ya. Kita baru saja bertukar tampuk pemerintahan Perdana Menteri, itu sebelum PKP telah diisytiharkan, kita ada pelantikan, negara Malaysia telah ada pelantikan Perdana Menteri, di mana pelantikan Perdana Menteri kita yang baru ini, Tan Sri Muhyiddin Yassin, adalah atas kuasa budi bicara Yang di-Pertuan Agong. Dan ini adalah 3 perkara kuasa budi bicara yang memang tertakluk kepada kuasa budi bicara
kuasa budi bicara penuh yang di-Pertuan Agong. Okey, apa dia tu? Melantik seorang Perdana Menteri, ya, tidak mempersetujui pembubaran parlimen dan meminta diadakan mesyuarat majlis raja-raja. Baik, dalam isu melantik seorang Perdana Menteri, jadi kita boleh lihat di sini. Okey, jadi saya harap slide cikgu yang ini akan menjawab apa dan kenapa Tan Sri Muhyiddin Yassin layak untuk kita masyhurkan sebagai seorang Perdana Menteri yang sah bagi negara Malaysia. Inilah dia bidang kuasa khas budi bicara yang di-Pertuan Agong yang membolehkan Tan Sri Muhyiddin Yassin telah mengambil alih tampuk pentadbiran seorang Perdana Menteri yang baharu. Okey? Okey, next. Cikgu tak maulah baca sebab ini bukan dalam buku teks. Ini soalan-soalan peperiksaan tak jawab. Kalau soalan-soalan macam ni, cikgu sengaja membawa kepada pembentangan pada hari ini supaya apabila kita membincangkan tentang jentera pentadbiran negara, cikgu sukalah murid-murid dapat satu pengetahuan tambahan tentang kuasa budi bicara yang di-Pertuan Agong atas pelantikan seorang Perdana Menteri. Okey, jom. Ini latih tubi. Ini adalah latih tubi. Baik, cikgu nak semua murid selalu rajin buat latih tubi kertas satu. Pasal apa cikgu suruh selalu buat latih tubi kertas satu? Apabila kita rajin membuat latihan kertas satu, kita akan seolah-olah membuat semua 19 bab. 10 bab tingkatan 4 ya, dan juga 9 bab tingkatan 5. Ya. Kerana soalan-soalan kertas satu ini merujuk kepada semua bab. Semua bab, tidak ada yang tertinggal. Ya, tidak ada bab yang tertinggal untuk 40 soalan kertas satu objektif satu jam ni tu. Okey, baik. Jom kita tengok. Okey. Bagaimana nak jawab soalan ini? Cikgu, apa ni, sudah ada penyertaan ke daripada murid-murid? Ada Puan Rosmini. Ada okay. Murid. Okey. Okey, untuk jawapan ini. Okey, siapa yang nak jawab nanti dia boleh buka ya, mic. Penyataan berikut berkaitan dengan sistem pentadbiran di Malaysia. Ya, sistem raja perperlembagaan dan demokrasi berparlimen yang diamalkan negara sejak merdeka terbukti berkesan. Okey. Bagaimanakah sistem tersebut dapat mewujudkan kestabilan dan juga kemakmuran? Bagaimana? Okey. Jawapan ini awak boleh dapat daripada muka surat 162. Okey, jom kita tengok jawapannya. Soalan ini. Okey. Hak rakyat untuk bersuara disekat? Tidak. Okey, so jawapan untuk pilihan tiga kita dah nampak di sini. C dan D ada pilihan tiga. Kerana jelas di sini tidak ada sekatan untuk kebebasan bersuara itu tidak pernah disekat. Kita ada kebebasan bersuara tetapi ada hadnya. Jadi pilihan yang ketiga itu. Ini cikgu mengajar anda teknik untuk anda menjawab kertas satu. Okay. So pilihan untuk tiga ini memang ternyata salah. Yeah. So C dan D kita dah boleh potong. Okay. Kita dah boleh potong dah. Cikgu tersilap, sorry. Okay. Punya kesel ni agak salah. Okay. So yang seterusnya ialah pandangan rakyat biasa diambil kira untuk pilihan dua. Yang pilihan yang keempat, kebebasan mutlak rakyat terjamin. So apa jawapan yang paling tepat? Okay. Untuk pilihan ini, cikgu rasa murid-murid dapat jawapan iaitu satu dan dua iaitu A. Okay. Baik, next. Sejak merdeka, Malaysia telah mengamalkan sistem demokrasi berparlimen. Penyataan manakah yang berkaitan dengan sistem tersebut? Sistem apa? Sistem demokrasi berparlimen. Baik, pilihan A, B, C dan D. Okey, ada jawapan daripada murid-murid? Mana murid-murid sejarah daripada daerah Hulu Langat? Dan juga negeri-negeri yang lain? Mereka tak dapat respon ya, sebab mereka respon hanya melalui YouTube. Murid-murid yang berada bersama dengan cikgu adalah murid-murid yang terpilih, iaitu yang telah diberikan Google Meet, ya, ID Google Meet untuk bersama-sama dengan cikgu pada hari ini ya, untuk bersiaran bersama-sama.
So apa jawapannya? Ya, kita rujuk mereka kepada kata kunci demokrasi berparlimen. Ya. Baru sini mereka jawab B. Ramai jawab B. Ya, alright. Tanya rakyat terlibat dalam pemerintahan negara. Okay, next. Jom. Perlembagaan Malaysia merupakan peraturan tertinggi negara kita. Apakah kepentingan perlembagaan? Mengawal pertambahan penduduk ini memang tak betul ni. Susi dan D dah salah dah. Okey, apa jawapan? Ini cara teknik untuk anda menjawab kertas satu. Cari yang mana salah dahulu. Yang memang terbukti salah itu potong dulu. So ini akan memudahkan anda memendekkan ataupun meringkaskan ataupun membuat pilihan yang lebih kecil, mengkecilkan pilihan jawapan anda. Okey. So melicinkan pentadbiran kerajaan adalah merupakan tugas perlembagaan ya, dan juga kepentingannya di so nombor dua tu betul tu. So tak ada dua dalam pilihan B. Sudah tentulah pilihannya ialah A, iaitu satu dan dua. Nampak tak? Jadi inilah cara untuk anda membuat pilihan untuk kertas satu. Mudah tak? Sebab itu murid-murid mampu skor kertas satu sehingga mendapat 38/40, 37/40, 35/40. Sekiranya anda berhajat untuk mendapat A di dalam sejarah SPM kod 1249 palang 2 palang 1 ini, anda kena selalu buat latih tubi kertas satu. Okey, selalu buat latih tubi kertas satu. InsyaAllah kalau awak selalu dapat 35 markah ataupun 35 jumlah betul dan ke atas, insyaAllah A mesti dalam tangan. Okey, alright, jom. Okey, ni dari Seremban ke Felda Palung, singgah sebentar di gerai Asia. Bersatu hati tolong menolong, aman makmur rakyat Malaysia. Pantun. Berkaitan dengan apa ni? Ini adalah kemahiran berfikir aras tinggi ni. Tetapi dalam bentuk kertas satu objektif. Baik. Kita tak payah tengok pembayang, tetapi kita terus tengok kepada bersatu hati, tolong menolong, aman makmur. Ini yang perlu anda rujuk. Ya? Tak payah nak tengok Felda ke Seremban ke Gerai Asia ke apa, Gerai Cik Kia ke, tak payah. Tetapi lihat kepada bersatu hati, tolong menolong, aman makmur, rakyat Malaysia. Baik, apa dia unsur yang boleh dikaitkan dengan perlembagaan? Perlembagaan. Ingat lagi tadi cikgu dah terangkan tentang kepentingan perlembagaan kan? Okay, cuba pilih yang mana satu yang salah. Bersatu hati, tolong menolong, aman makmur. Yang mana satu yang nampak yang tidak relevan dengan jawapan dulu? Sudah tentulah kebebasan bercakap. Okay. So dua pilihan C dah salah dah. D dan salah dah. Okay. Perpaduan, aman makmur, bersatu hati, tolong menolong. Ia melibatkan perpaduan. Okay. Dan juga, okay, nampaknya satu dan dua, perpaduan dan juga kestabilan politik dalam pantun ini. Okay, next kita pergi. Unsur taat setia kepada negara termaktub dalam perkara 24 perlembagaan. Ingat lagi tak tadi perkara 24 yang berkaitan dengan melucutkan kerakyatan kan? Okay, so apa dia jawapannya? Mempunyai kerakyatan negara. Tadi sudah tentulah jawapannya adalah D. So cikgu kena pastikan awak sentiasa selalu baca buku teks, boleh ingat perkara-perkara yang penting dalam subtopik perlembagaan, iaitu perkara 24, perkara 25 dan juga perkara 153 perlembagaan. Okay, next. Okay, berapa soalan ni ya? Okay, sejak tahun 1957 perlembagaan Malaysia telah dipindah beberapa kali. Mengapakah perlembagaan tersebut dipindah? Okay, apa jawapannya? Perubahan ekonomi semasa, mengelak tekanan pihak luar, memastikan kelancaran pentadbiran, mematuhi perintah majlis raja-raja. Oh, mematuhi perintah majlis raja-raja sudah tentulah tidak betul. So jawapannya adalah memastikan kelancaran pentadbiran kerana ianya dibuat atas kerelevanan
isu semasa, kehendak semasa. Okay, next. Apa tu syarat pindaan? Yang berkaitan dengan kedudukan istimewa orang Melayu. Tadi cikgu bincangkan ada 4 kaedah kan? So ada kaedah 1, kaedah 2, kaedah 3, kaedah 4. Kaedah 2 ni awak tak usah tengoklah sebab dia hanya untuk Sabah dan Sarawak. Tentulah sama ada kaedah 1, kaedah 2 atau kaedah 3. Sorry, 1, 3 dan 4. Okay, so kalau ianya menyebabkan kedudukan istimewa orang Melayu, sudah tentu ia menyebabkan persetujuan majlis raja-raja, iaitu kaedah nombor nombor 1. Ya, kaedah nombor 1. Next. Malaysia mengamalkan sistem raja berperlembagaan antara yang berikut yang manakah berkaitan dengan hak yang di-Pertuan Agong? Hak yang di-Pertuan Agong. Ya, hak yang di-Pertuan Agong. Apa dia bidang kuasa hak ataupun apa ni senarai bidang kuasa tadi yang cikgu bincangkan tadi ya, yang Pertuan Agong. Bertindak atas nasihat Perdana Menteri, ya. Boleh menggunakan kuasa budi bicara? Okey. Tadi kita adakan kuasa budi bicara kan? Ada 3 perkara yang boleh dibincangkan kan? Okey. Berkuasa penuh dalam hal kewangan negara. Berkuasa penuh dalam hal kewangan negara ni. Berhak membatalkan sesuatu undang-undang. Ini bukan bidang kuasa yang Di-Pertuan Agong. Membatalkan undang-undang adalah hak siapa? Mahkamah iaitu bidang kehakiman ya, dan juga parlimen ya, atas persetujuan parlimen. Bertindak atas nasihat Perdana Menteri dan juga ada kuasa budi bicara. Okey, next. Ada lagi soalan. Pernyataan berikut berkaitan dengan perkara 153 iaitu hak istimewa orang-orang Melayu dan juga Bumi Putera Sabah dan Sarawak. Okay. Peranan yang Pertuan Agong dalam menjaga dan memelihara hak istimewa, apakah keistimewaan orang Melayu dan juga Bumi Putera yang dimaksudkan di dalam perkara 153? Menjadi ahli Dewan Rakyat ke? Penerimaan pangkat ke? Kebebasan mengikuti mana-mana agama ataupun jawatan dalam perkhidmatan awam? Jawapannya adalah C, iaitu jawatan dalam perkhidmatan awam di mana ianya tertakluk kepada hak keistimewaan orang Melayu dan juga bumi putera. Jawapan C terkandung di dalam hak istimewa orang Melayu dan juga kedudukan orang Melayu dan juga bumi putera Sabah dan Sarawak. Ya, jawatan dalam perkhidmatan awam. Ya. Okey, so jawapannya adalah C. Terus. Ya. Okey, kita ada lagi 5 hingga 6 minit. Boleh? 5 hingga 6 minit. Sebab 11.30 sampai 12.30 tapi kita dah lajak akan sampai 12.40. Okey. Okey. Alright. Telah dijatuhi hukuman. Siapakah yang berkuasa memberi pengampunan kepada pegawai tersebut? Kuasa memberi pengampunan adalah kuasa yang di-Pertuan Agong. Next. Apakah bidang kuasa yang termaktub bidang kuasa yang di-Pertuan Agong yang termaktub dalam perlembagaan? Jawapan adalah membubarkan parlimen. Okay. Menggubal undang-undang bukan. Ini adalah tugas legislatif. Okay. C dan D juga bukan pilihan. So A jawapannya. Okey, kita rujuk kepada oleh kerana kita tak cukup masa, kita terus masuk kepada soalan struktur. Okey. Ini adalah soalan struktur. Okay. Perlembagaan adalah asas kepada pembentukan sesebuah kerajaan. Ini adalah soalan struktur bahagian A untuk 10 markah. Okay. Baik. Bagaimana cara untuk nak menjawabnya? Ini cara menjawabnya. Okay. Maksud perlembagaan. Okay. Yang cikgu tanda itu semua adalah F. Okey. Ini adalah jawapan untuk maksud perlembagaan, sama ada jawapan untuk 4 markah ataupun 6 markah. Okey, next. Kepentingan perlembagaan kepada sesebuah negara. Okey. Cikgu tandakan F, tandakan right kepada F dan juga H. Ini adalah jawapan untuk kepentingan perlembagaan. Boleh tulis dalam bentuk poin? Tidak boleh.
Okey, tidak boleh menulis jawapan dalam bentuk point. Perlu membina ayat yang lengkap dan juga nyatakan huraian dalam bentuk penanda wacana yang sempurna. Ya, adanya perenggan yang menjadikan jawapan anda jawapan murid yang cemerlang beraras tinggi. Okey. Okey. Nah, ini soalan kemahiran berfikir aras tinggi. Okey. Pada pendapat anda, bagaimanakah negara dapat melahirkan rakyat yang patuh kepada perlembagaan? Rakyat yang patuh kepada perlembagaan. Okey. Okey. Memastikan kecekapan dan ketulusan dalam pentadbiran. Ya. Rakyat tidak boleh melakukan perkara yang menyalahi undang-undang. Ya, seperti rasuah, itu contoh. Selain itu, memastikan rakyat sentiasa taat setia kepada negara supaya negara aman, damai untuk terus berkembang maju. Seterusnya memajukan ekonomi negara, ya, taraf hidup, ya, hak asasi, ya, kebebasan bergerak, ya, kebebasan berhimpun. Ya, ini adalah hak-hak yang untuk melahirkan rakyat yang perlu patuh kepada perlembagaan. Maksudnya kita tak boleh bertindak dengan sewenang-wenangnya. Okay, ini adalah soalan esei bahagian B yang membawa kepada 20 markah. Okay, ini adalah konsep demokrasi berparlimen dan juga sistem raja perlembagaan. Cikgu nyatakan ini bukannya apa? Kerana ini adalah soalan spot untuk SPM tahun 2020. Sebab itulah cikgu banyakkan soalan-soalan struktur untuk konsep demokrasi berparlimen raja perlembagaan. Okay? Ini adalah jawapan untuk konsep yang dipertahan agung. Okay? Ketua Utama Negara telah diwujudkan sejak 1997. Ini semua yang cikgu telah nyatakan, ya, nyatakan dalam penyihuraian cikgu pada di awal tadi tentang Yang Di-Pertuan Agong, konsep Yang Di-Pertuan Agong, ya. Okey. Bidang kuasa Yang Di-Pertuan Agong. Okey, tadi cikgu dah senaraikan bidang kuasa Yang Di-Pertuan Agong kan? Ini adalah jawapan. Bagaimana cara menulis jawapan? Ya, untuk jawapan 8 markah. Ya. Bidang kuasa Dato' Agong adalah sebagai ketua negara bagi Malaysia yang berdaulat. Gunakan penanda wacana. Selain itu, baginda juga mengetuai 3 badan kerajaan, iaitu badan perundangan, badan pemerintah dan juga badan kehakiman. Yang Dato' Agong merupakan salah satu daripada 3 unsur parlimen di Malaysia. Baginda mempunyai kuasa memanggil dan membubarkan parlimen. Ya. Baginda merupakan ketua tertinggi Angkatan Bersenjata. Baginda berkuasa mengampunkan, menangguhkan hukuman, okay? Dan juga membicarakan di Mahkamah Tentera. Okey. Ini juga adalah merupakan bidang kuasa Yang Di-Pertuan Agong. Sekiranya soalan ini memerlukan 8 markah, okay, jadi ada berapa right tu? Lebih daripada 12 kan? Jadi awak boleh mendapat markah maksimum 8 markah. Ya, sekiranya anda mampu untuk membina jawapan sebaik ini. Okey, next. Okey, berdasarkan pengetahuan sejarah anda, bagaimanakah remaja boleh menunjukkan ketaatan kepada raja dan negara? Baik, cikgu gariskan perkataan remaja menunjukkan ketaatan kepada raja dan negara. Ini adalah merupakan key point yang awak perlu gariskan. Ya, apabila anda menjawab jawapan, jangan sewenang-wenangnya menulis terus. Ya, anda kena membaca jawapan, membaca soalan dengan cemerlang, highlightskan dengan warna, biar jawapan kertas jawapan itu sedikit tak cantik tak apa. Yang pentingnya anda tak lari daripada konsep yang ditanya. Ya, yang ditanya di sini remaja. Jadi anda kena membaca jawab soalan elok-elok. Ya, untuk nak supaya jawapan anda tu berada di landasnya, anda kena pastikan ya bahawa jawapan anda itu adalah berasaskan apa persoalan yang ditanya. Ya, bagaimanakah remaja boleh menunjukkan ketaatan kepada raja dan negara? Ini adalah jawapannya. Okey. So cikgu nyatakan influence di bawah itu. Okey, maka dengan itu rakyat dan negara akan maju, aman, makmur, sejahtera. Ha. Cikgu pelengkapkan jawapan ini dengan inference. Okey. Ini adalah semua tata cara yang membawa kepada bagaimana remaja andalah ya menunjukkan taat setia anda kepada raja negara. Ya, tak burukkan nama negara.
ya, sanggup berkorban menyertai pasukan polis, ha, bersatu padu walaupun kita hidup dalam negara yang pelbagai kaum, ada Melayu, Cina dan India, kita sanggup berkorban bersama-sama, merasa bersama-sama susah senang apa yang kita hadapi dalam suasana ini adalah merupakan contoh yang sangat besar yang harus kita lihat iktibarnya. Okay, alright. Okay, ini adalah kuasa pemerintahan dalam sistem kerajaan persekutuan, iaitu badan perundangan, badan pelaksana dan juga badan kehakiman. Baik, ini adalah ada di dalam rajah dalam muka surat 171. Semua boleh buka muka surat 171 semua? Okay, ini adalah rajahnya. Okay. Baik, saya lihat semua murid dapat lihat dengan jelas bagaimana prinsip pengasingan kuasa yang berlaku dengan jelas, iaitu untuk tiga badan yang utama dalam kerajaan persekutuan, iaitu badan perundangan, badan pelaksana dan juga badan kehakiman. Okay, kita akan lihat nanti secara jelas dalam satu persatu. Kita lihat dulu badan perundangan ataupun legislatif. Legislatif ini adalah merupakan badan perundangan, badan khas yang dipertanggungjawabkan oleh perlembagaan, di mana fungsinya adalah untuk menggubal undang-undang. Penggubalan undang-undang ini untuk apa? Untuk menjamin keadilan dan juga kesejahteraan rakyat. Di mana parlimen bertanggungjawab untuk menggubal undang-undang dan ianya semuanya berlaku di peringkat persekutuan. Dan ia adalah merupakan tiga komponen yang paling penting. Yang terkandung di dalamnya, di dalam badan perundangan ini adalah institusi yang teragung, Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Ini adalah komponen dalam parlimen, iaitu badan perundangan legislatif. Baik, kita lihat Dewan Negara. Okay, ini adalah ahli-ahli yang ada di dalam Dewan Negara. Oops. Okay, Dewan tertinggi dalam sistem pemerintahan. Ya, mengandungi 69 orang ahli. Ya, ahli Dewan Negara dikenali sebagai senator. Senator dilantik tanpa melalui proses pilihan raya. Ha, ini specialnya ahli Dewan Negara. Ya, senator boleh memegang jawatan mereka sehingga tempoh 3 tahun. Dan umur mereka mestilah 30 tahun dan ke atas. Dan mereka boleh menjadi ahli jemaah menteri. Jadi walaupun mereka tidak dipilih melalui proses pilihan raya, mereka tidak menang dalam pilihan raya, tetapi mereka layak untuk berada di parlimen sebagai ahli Dewan Negara, sebagai ahli senator. Baik, awalnya kita ada 69 orang ahli, sekarang terkini ahli Dewan Negara ialah 70 orang. Okey, okey. So keahliannya lagi sekali dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong, terdiri daripada individu yang telah memberi sumbangan cemerlang dalam perkhidmatan awam. Mereka terdiri daripada bidang profesional yang tertentu. Mereka melibatkan diri dalam kebajikan atau orang-orang yang mewakili sesuatu kumpulan minoriti, ya, seperti orang asli. Ini adalah keahlian yang perlu ada di dalam Dewan Negara. Okey? Baik. Ini adalah ahli Dewan Rakyat pula. Tadi Dewan Negara. Dewan Negara digelar sebagai senator. Baik, so ahli Dewan Rakyat dipilih oleh rakyat melalui pilihan raya. Okay. Mengandungi 219 orang ahli dan ianya mewakili kawasan-kawasan pilihan raya. Mewakili kawasan-kawasan sempadan pilihan raya yang ada. Okay. Sekarang ini ada 222 ahli, iaitu 222 kursi. Pada awalnya ialah 219. Dalam buku teks 2019. Jawab dalam perbezaan ikut buku teks. Jangan jawab yang terkini. Okey, baik. So, tempoh jawatan mereka ialah 5 tahun. Iaitu sekali pilihan raya dalam tempoh 5 tahun. Baik. So, mereka ni nak jadi ahli Dewan Rakyat mestilah yang berumur 21 tahun ke atas. Pada masa ini, perlembagaan memperuntukkan rakyat yang boleh mengundi umurnya 21. Jadi umur 21 lah boleh jadi ahli Dewan Rakyat. So apa tugas mereka? Menggubal dan meluluskan undang-undang di peringkat Dewan Rakyat. Dan undang-undang yang dibuat oleh Parlimen dinamai dengan Akta. Okay? Undang-undang yang dibuat oleh Parlimen dinamai dengan Akta. Okay. Baik, kita lihat proses meluluskan undang-undang. Cikgu keluarkan semua. Ini adalah proses. Okey, lihat yang cikgu nyatakan yang pertama. Okay. Kita patah balik.
cadangan oleh kementerian dulu. Okay? Cadangan oleh kementerian. So undang-undang di parlimen ni yang diperlukan apa yang ada di dalam perlembagaan atau undang-undang mestilah yang diperlukan oleh kementerian-kementerian. Sebab itulah undang-undang ini datangnya cadangan daripada kementerian-kementerian. Okey, cadangnya datang daripada kementerian-kementerian. Okey, baik, apabila datang undang-undang yang ataupun perkara ataupun isu yang dikemukakan oleh kementerian, maka dia akan terus pergi kepada Jabatan Peguam Negara dulu. Di sini akan dibuatkan pernyataan dulu yang berbentuk rang. Pernyataan berbentuk rang. Digelar sebagai rang undang-undang. Rang undang-undang ni apa dia? Rang undang-undang ini adalah undang-undang kosong yang belum lagi diisytiharkan. Jadi dia sebutnya rang. Rang undang-undang. Dan ianya dibuat oleh Jabatan Peguam Negara supaya ianya berbau undang-undang, bukan pernyataan undang-undang yang biasa, kerana ianya mesti dibuat oleh Jabatan Peguam Negara. Seterusnya dimasuk kepada Dewan Rakyat. Bila masuk ke Dewan Rakyat, dia akan menjadi bacaan pertama dulu. Okey, pembacaan pertama di Dewan Rakyat, dia akan baca tajuk dulu. Dia baca tajuk rang undang-undang saja. Seterusnya bila dah lepas baca tajuk, barulah masuk kepada pembacaan kedua. Baik, masa ini ianya dibahaskan. Jadi wakil-wakil daripada parlimen, kerusi sama ada pembangkang ke ataupun daripada kerajaan ke, akan membahaskan keperluan undang-undang ini. Perlu atau tidak, apa yang nak diperkemaskan, apa ianya akan mengambil kira hak rakyat. Jadi ianya sangat penting dalam proses meluluskan undang-undang. Kemudian dia masuk kepada peringkat pembuatan jawatan kuasa, di mana peringkat jawatan kuasa ini adalah penting. Jadi hanya untuk jawatan kuasa ini, peringkat ini adalah merupakan ianya akan dibincangkan secara terperinci. Jadi bukan semua yang terlibat. Jadi dia hanya dibincangkan di peringkat jawatan kuasa, dan ini berlaku di dalam Dewan Rakyat lagi. Okey. Kemudian dia masuk kepada pembacaan yang ketiga. Dah selesai di peringkat jawatan kuasa, dia akan bahaskan lagi. Sebab nanti dia nak masukkan ke Dewan Negara, dia nak hantar rang undang-undang yang telah dibincangkan, dibahaskan, dibincangkan, dibahaskan di peringkat jawatan kuasa, dia akan masuk ke Dewan Negara. Jadi sebelum masuk ke Dewan Negara, mereka sekali lagi membincangkan di dalam pembacaan ketiga di Dewan Rakyat ini. Dibahaskan sebelum diluluskan di Dewan Negara. Baik, so masuklah ke Dewan Negara. Di Dewan Negara akan berlakulah proses tiga yang sama. Ya? Jadi proses-proses yang sama akan berulang di Dewan Negara. Ingat, ya? Dewan Negara ahlinya digelar senator. Dewan Rakyat adalah ahli-ahli parlimen yang mewakili rakyat dan juga mewakili kawasan pilihan raya masing-masing. Ya? Baik, apabila dah diluluskan, dia akan pulang balik kepada Dewan Rakyat untuk proses penyerahan kepada Yang di-Pertuan Agong. Okey, proses ini adalah merupakan proses untuk kelulusan, untuk mendapat cap mohon. Okey, dan juga bila Yang di-Pertuan Agong telah meluluskan, menandatangani rang undang-undang, maka rang undang-undang akan diwartakan dan menjadi satu undang-undang yang sah, bukan lagi rang undang-undang. Okey, so apa undang-undang yang telah diwartakan di peringkat parlimen digelar sebagai akta. Okey, digelar sebagai akta. Okey, next. Ini adalah badan eksekutif. Ini adalah Perdana Menteri kesayangan kita. Siapa dia? Ini duduk rumah, jangan ke sana, jangan ke sini. Itu kita kena ingat tu. Apa Perdana Menteri kita cakap. Baik, beliau adalah jemaah menteri. Kabinet merupakan badan pelaksana dasar-dasar kerajaan, dan Perdana Menteri adalah ketua jemaah menteri. Perdana Menteri ialah ketua jemaah menteri. Okey, di dalam badan pelaksana ini ada kementerian-kementerian, dan kementerian-kementerian bertanggungjawab untuk mengubah dasar-dasar kerajaan,
merancang dasar-dasar kerajaan, menyelaras program-program pembangunan sama ada dari aspek ekonomi dan sosial negara kita. Inilah tugas dan juga bidang kuasa kementerian-kementerian. Dan untuk ini kita ada 26 kementerian, dalam buku teks kita ada 26 ya, di mana inilah ya kementerian yang bertanggungjawab ya, untuk nak menguruskan apa saja yang berkaitan dengan dasar-dasar kerajaan. Dan kementerian akan dibantu oleh Timbalan Menteri, Setiausaha Parlimen dan juga Setiausaha Politik. Ya? Okey, di dalam badan pelaksana ataupun eksekutif ini ada menteri yang tidak ada jawatan. Mereka digelar sebagai menteri tak berportfolio. Selalunya mereka ni akan diberikan tugas-tugas khas lah. Contohnya menteri di Jabatan Perdana Menteri. Contohnya Dr. Zulkifli yang selalu baca doa kan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Dr. Zulkifli itu. Okey. Baik. Ini adalah persoalan-persoalan yang selalu keluar dalam badan pelaksana. Iaitu badan berkanun dan juga badan bukan berkanun. Okey, badan berkanun dan juga badan bukan berkanun adalah dua aspek persoalan penting dalam bidang apa ni, apa badan pelaksana. Okay, badan berkanun ialah seperti MARA, FELDA, MPOB, UPM, UKM ya, yang semuanya menjalankan tugas bagi pihak kerajaan untuk menjalankan kebajikan dan juga sosial apa ni, di luar daripada bidang kuasa kerajaan. Mereka diberikan hak. Berbeza dengan badan bukan berkanun, ya, mereka adalah satu badan yang apa ni, separa kerajaan ya, badan separa kerajaan yang menjalankan kegiatan yang berunsur perniagaan ya. Kerajaan juga mempunyai equity ya, saham di dalam apa ni, badan bukan berkanun ini. Maksudnya kerajaan masih ada hak dan equity. Contohnya TNB, KTM, Petronas, Highcom, Postmas, kerajaan ada equity-nya. Tetapi dari segi bidang sosioekonominya, selalunya ia merupakan satu bidang yang besar, tak mampu diceburi oleh pihak swasta. Dan mereka ini menjalankan perniagaan lah, ya, menjalankan perniagaan untuk memperoleh keuntungan, ya, keuntungan diperoleh kepada bagi pihak kerajaan lah. Keuntungan yang diperoleh itu adalah bagi pihak kerajaan. Dan ketua apa ni, untuk badan bukan berkanun ini digelar sebagai CEO. Ya, CEO, ya, ketua eksekutif, ha? CEO TMB, CEO KTM, CEO Petronas. Ha, baik. Awak kenal dengan Dr. Hisham kan? Dr. Nur Hisham kan? Ha, itu siapa tu? Itu ketua pengarah kesihatan yang selalu bersiar untuk kita apa ni, untuk siaran langsung COVID-19. Beliau adalah merupakan pengarah Kementerian Kesihatan Malaysia. Beliau adalah merupakan kategori badan berkanun. Ya. Okey. Badan di bawah kerajaan, kerajaan ya, berkanun. Ketua pengarah ya. Badan berkanun dia punya ketuanya adalah ketua pengarah. Baik, kita lihat badan kehakiman judiciary mempunyai kuasa mendengar serta menentukan perkara sivil dan jenayah, menentukan kesahihan undang-undang, berkuasa mentafsir perlembagaan persekutuan dan juga negeri, melaksanakan tugas kehakiman, mengisytiharkan perlembagaan bertulis, berkuasa mengisytiharkan sesuatu tindakan kerajaan ataupun undang-undang itu sah atau tidak. Dan ini adalah badan kehakiman. Okey, tadi kita dah lihat badan legislatif, kita dah lihat yang kedua tadi badan eksekutif, iaitu badan pelaksana. Dan ini adalah badan yang ketiga, iaitu badan kehakiman, iaitu judiciary. Okey. Ciri-ciri kehakiman di negara kita. Okey. Hakim-hakim dilantik oleh Yang Pertuan Agong atas nasihat Perdana Menteri. Hakim tidak boleh dipecat sewenang-wenangnya. Hakim tidak dibenarkan mengambil bahagian dalam politik. Ya. Peguam negara. Ya, peguam negara ini adalah merupakan seorang yang berada di dalam institusi kehakiman, di mana beliau adalah bertindak sebagai penasihat undang-undang. Ya. Dan peguam negara ini menjadi peguam bela dan juga pendakwa raya bagi pihak kerajaan. Ini adalah bidang kuasa dan bidang tugas seorang peguam negara. Okey. Peguam negara dibantu oleh pegawai-pegawai pemerintah undang-undang lah, ya, kehakiman, ya, hakim-hakim, apa ni, peguam-peguam yang berkhidmat di dalam jabatan peguam negara, ya, di dalam perkhidmatan kehakiman negara, semuanya apa ni, bertugas untuk kehakiman negara, dan ketuanya adalah peguam-peguam. Okey,
Okey, ini adalah soalan kebat. Kalau sempat kita tengok nanti, okey? Okey, baik. Hmm, baik. Okey, saya bagi teruslah jawapan sebab saya bimbang takut tak cukup masa nanti. Okey. Ada berapa slide lagi? Okey, kita tak banyak slide dah. Okey, berdasarkan sistem tersebut, Malaysia mengamalkan sistem ini digelar sebagai konsep pengasingan pengasingan kuasa, iaitu badan perundangan, badan pelaksana dan juga badan kehakiman adalah konsep pengasingan kuasa. Okey, the separation of powers. Okey, jawapannya adalah B. Okey. Apakah syarat untuk menjadi ahli Dewan Negara? Ha. Menang dalam pilihan raya? Oh, mereka bukan terlibat dengan pilihan raya kan? Adakah mereka orang politik? Tidak. Ya. Berumur sekurang-kurangnya 21 tahun? Salah. Mesti berumur 30 tahun. Dan mereka jawapannya adalah D, iaitu cemerlang dalam perkhidmatan UAM. Okay, next. Maklumat berikut berkaitan dengan parlimen, iaitu Dewan Negara dan juga Dewan Rakyat. Apa persamaan? Ah, okay. Mengisytiharkan darurat. Oh, ini bukan tugas. Ini yang di-Pertuan Agong. Dilantik oleh Ketua Hakim Negara? Oh, tidak. Ya, mereka dilantik, bukan dilantik oleh Ketua Hakim Negara. Okay. Boleh dilantik sebagai anggota jemaah menteri? Boleh, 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 boleh. Di, kebal daripada sebarang tindakan undang-undang? Ada jawab, ada murid yang tak tahu apa maksud kebal. Kebal ini dia boleh buat apa-apa sajalah. Tak lut. Tembak tak lut. Maksudnya dia boleh buat apa-apa kesalahan jenayah lah. Itu maksudnya kebal. Jadi jawapannya adalah C. Next. Jadual berikut menerangkan jenis undang-undang yang terdapat di negara kita. Baik. Enactment ialah yang dibuat oleh undang-undang negeri. Baik, tadi saya sebut akta kan? Akta, kalau undang-undang tu namanya akta, dia dibuat di parlimen. Kalau undang-undang tu namanya enactment, dia dibuat oleh Dewan Undangan Negeri. Di negeri-negeri. Negeri-negeri. Jadi nama di depan undang-undang tu sebutnya enactment, maka dia adalah undang-undang negeri. Tetapi kalau ianya disebut di sini Sabah dan Sarawak, jawapannya ialah, ada jawapan? C, ordinance. Iaitu ordinance. Cikgu yakin murid-murid di YouTube ramai yang boleh menjawab soalan ini. Sebab cikgu tak dapat respon daripada Google Meet. Okey, baik. Okey, badan berkanun. Tadi cikgu dah bagi tahu kan, FELDA semua tu adalah badan berkanun. Ya? MIDA, MADA, FRIM. Okey. So jawapannya adalah A, ya, iaitu memiliki kuasa otonomi dan juga ada peruntukan kewangannya sendiri. Ini adalah badan berkanun. Okey. Okey. Apakah bidang kuasa badan kehakiman dan perlembagaan persekutuan? Ini adalah C jawapannya ialah 2 dan 3, iaitu menentukan kesahihan undang-undang dan membatalkan akta yang bercanggah dengan perlembagaan. Melantik jemaah menteri bukan tugasnya, iaitu itu tugas yang di-Pertuan Agong. Menentukan bidang kuasa yang di-Pertuan Agong itu bukan badan kehakiman, itu adalah kuasa perlembagaan. Jadi awak jangan tak boleh membezakan ya perlembagaan dengan badan kehakiman. Itu badan yang berbeza. Perlembagaan ini adalah satu buku undang-undang, peraturan, senarai undang-undang. Badan kehakiman ini adalah apa di komposisi kecil di dalam perlembagaan sahaja. Okey. Jadi jangan jangan terkeliru dengan perlembagaan dan juga kehakiman. Okey. Ini adalah contoh soalan kertas 2. Okey, ini contoh. Inilah untuk soalan 10 markah kertas 2. Okey. Okey, apakah fungsi badan perundangan? Nyatakan 2 unsur parlimen, nyatakan 3 ciri-ciri Dewan Negara dan jika anda sebagai wakil rakyat, apakah tindakan anda untuk memajukan negara? Baik, cikgu nak awak tengok soalan ini. Soalan ini ada soalan yang memerlukan struktur tertutup. Pilihan B dan C kita gelarkan ianya sebagai jawapan untuk soalan struktur tertutup. Ya, struktur tertutup. Jawapannya ringkas. Tak perlu tulis panjang-panjang. Berbanding jawapan A dan D yang perlu awak uraikan dengan ayat yang agak sempurna tetapi ringkas.
Jawapan A dan D, sekali lagi cikgu ulang, perlu ditulis dengan lengkap tetapi ringkas. Ringkas berdasarkan apa? Markah lah. Ha, kalau markah satu markah nak tulis sampai lima baris ke? Ha, nanti buang masa anda. Kalau empat markah, ya perlu enam baris. Kurang-kurangnya empat baris kan? Okey, jom kita tengok. Apakah fungsi badan perundangan untuk satwa? Ha, menggubal undang-undang negara. Cukup dah membolehkan awak dapat satu markah. Okey. Nyatakan dua unsur parlimen. Ha, okey. Yang di-Pertuan Agong, okey, Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Tadi cikgu sebut tiga komponen parlimen kan? Tapi dia minta cuma dua. Jadi awak hanya tulislah dua. Okey? Alright. Boleh tulis lebih ke? Boleh. Ha, markah lebih ke? Tak. Alright. Nyatakan tiga ciri-ciri Dewan Negara. Okey, ini juga soalan struktur tertutup. Okey. Ha, jawapan awak lebih tulis. Dapat markah dapat lebih ke? Tak. Kalau tiga markah dapat tiga markah saja. Okey. Baik, kenapa kena tulis lebih? Bimbang, takut tersalah fakta. Kalau awak dah tulis lebih, jawapan-jawapan pilihan yang lain itu akan dipertimbangkan oleh pemeriksa untuk diberikan markah. Sebab itulah kenapa awak perlu diminta untuk menulis jawapan lebih. Jadi prinsipnya, tulis lebih jangan kurang. Alright. Okay. Okay, ini yang saya nak awak tengok. Jika anda sebagai wakil rakyat, apa ketidakkan anda untuk memajukan negara? Baik, cikgu merahkan sebagai wakil rakyat. Wakil rakyat ni siapa? Tentulah menteri ataupun ADUN. Iaitu orang yang menang di dalam pilihan raya peringkat negeri digelar ADUN. YB, YB. Ah, tu YB datang, YB datang, YB datang. Ah, itu wakil rakyat lah tu. Okay. So, ini adalah jawapan yang awak perlu membezakan diri anda sebagai murid, diri anda sebagai orang biasa dengan wakil rakyat. Jadi jawapan anda kena berhati-hati. Jadi pendek cakap cikgu, baca soalan elok-elok. Apa soalan minta? Dia minta sebagai wakil rakyat, jawapan mesti anda sebagai wakil rakyat. Ha, tu cikgu tulis tu jawapan dah. Ha. Antara tindakan saya ialah menjalankan pembangunan rakyat di kawasan yang diwakili seperti membangunkan industri kecil dan sederhana. Contohnya industri memproses krepek. Selain itu menambah peluang pekerjaan untuk rakyat supaya pendapatan rakyat dapat ditingkatkan sekaligus taraf hidup rakyat juga meningkat. Ayat cikgu ni sekali dengan inference. Sekaligus taraf hidup rakyat juga meningkat. F-nya di mana? Menjalankan pembangunan rakyat. Contohnya, industri memproses krepek. Huraiannya di mana? Membangunkan industri kecil dan sederhana. F yang kedua, mewujudkan peluang pekerjaan. Huraiannya yang kedua yang di mana? Rakyat supaya pendapatan rakyat ditingkatkan. Okay? Okay. So, tak, cikgu tak nyatakan contoh di sini tapi cikgu lengkapkan dengan inference. Boleh ke cikgu? Boleh. Ini kan jawapan kemahiran berfikir aras tinggi. Ha. Okay. Okay. Selang. Buat perenggan yang kedua. Sebab ini untuk 8 markah kan? Ha. Seterusnya menghapuskan semua bentuk amalan rasuah. F. Ya. Supaya, ha, gunakan kata hubung supaya untuk nak melengkapkan huraian, ya, rakyat hidup adil dalam suasana harmoni. H. Maka dengan ini dapat melahirkan modal insan yang berkualiti dalam masyarakat. Ini boleh dijadikan inference ataupun contoh pun boleh. Ini sudah tentu membawa kepada kelangsungan kemajuan negara. Ini memang jelas-jelas inference lah. Ini sudah tentu membawa kepada kelangsungan kemajuan negara. Jadi inference-nya tak perlu yang panjang-panjang berjela, tak perlu. Cukup memadai ayat yang lengkap tetapi jitu. Ulasan untuk menutup jawapan ini jitu. Itu adalah jawapan inference. Sekali lagi, bolehkah ambil inference daripada ayat soalan? Jangan.
jangan berbuat demikian kerana anda akan hanya sia-sia kerana tidak mendapat markah sekiranya anda mengambil ayat inference sebagai ayat soalan. Okey? Okey, baik. Okey. Okey, banyak soalan ni. Okey, so cikgu harap awak shoot lah. Klik-klik supaya cikgu dapat menghabiskan dalam masa yang telah ditetapkan. Okey. Sebab tajuk ini memang besar. Sebab itu cikgu terpaksa membuat dua bahagian. Dua bahagian. Untuk bahagian kedua nanti kita akan hanya membincangkan tentang aspek pilihan raya dan juga konsep persekutuan serta lambang-lambang. Okey. Ini adalah jawapan untuk peranan badan kehakiman. Okey. Klik-klik. Okey. Okey. So jawapan yang baik mestilah jawapan yang berperenggan. Yang mempunyai fakta. Kerana jawapan untuk terangkan peranan badan kehakiman semuanya adalah jawapan berbentuk F, iaitu fakta. Okey, tadi cikgu dah huraikan jawapan ini di dalam bahagian bidang kehakiman, badan kehakiman iaitu badan judiciary. Okey, okey. Konsep pengasingan kuasa. Konsep pengasingan kuasa ni yang tiga tu lah. Okey, yang prinsip pengasingan kuasa. Tiga badan. Badan perundangan, badan eksekutif dan juga badan legislatif, judiciary iaitu badan kehakiman. Sekali lagi, konsep pengasingan kuasa ini merujuk kepada pengasingan tiga badan utama negara iaitu badan perundangan, badan pelaksana dan juga badan kehakiman. Okay. Apa tujuan konsep pengasingan ini? Nah, inilah dia. Supaya tidak berlaku perbalahan, tidak berlaku pembolotan kuasa. Boleh tertulis dalam bentuk poin ni? Haram hukumnya. Jangan tulis jawapan dalam bentuk poin. Cikgu untuk nak meringkaskan. Jadi awak bina ayat yang yang baik untuk jawapan ini. Okey? Okey. Anda sebagai warga negara Malaysia, apakah peranan anda? Peranan anda dalam memantapkan jentera pentadbiran negara. Baik, cikgu nak baca yang ini. Peranan anda, peranan saya dalam memantapkan jentera pentadbiran negara ialah dengan memahami dengan lebih mendalam tentang kepentingan perlembagaan. Sebab awak nak membuktikan awak ni dapat menyertai, dapat memberi sokongan kepada jentera pentadbiran. Jadi awak kena faham soalan ini betul-betul. Awak kena menulis jawapan yang menunjukkan anda faham. Ini yang menunjukkan bahawa awak dapat menguasai jentera pentadbiran negara. Saya perlu memahami konsep sistem pemerintahan demokrasi berparlimen. Selain itu, saya mestilah mematuhi undang-undang negara. Saya juga mestilah mementingkan keamanan negara dengan tidak mempertikaikan isu-isu sensitif yang berkaitan dengan hak-hak istimewa Melayu dan bahasa Melayu serta agama. Saya haruslah mengutamakan perpaduan kaum dan menghormati kebudayaan kaum yang pelbagai di Malaysia. Dapatlah 8 markah. Ini memang soalan untuk kemahiran berfikir aras tinggi yang arasnya agak tinggi. Okey. Okey, saya harap dan mendoakan murid dapat mengikuti kelas saya dan faham bagaimana teknik menjawab. Okey. Okey, yang saya tandakan right itu semuanya adalah fakta-fakta yang membolehkan anda mendapat markah. Okay. Inilah yang saya pesan kepada anda. Buat banyak soalan kertas satu. Jadi bila kita buat soalan kertas satu, tulis, kotorkan. Kotorkan awak punya buku tu. Supaya awak dapat memperkayakan fakta. Tulis fakta-fakta tambahan. Apa tujuannya? Ia adalah untuk memperkemaskan pemikiran anda, untuk menyediakan diri anda untuk menjawab soalan kertas dua bahagian A ataupun bahagian B. Jadi, latihkan diri anda untuk selalu membina soalan jawapan kertas satu. Okey, 40 soalan. Cuba buat sampai dapat jumlah 35 betul dan ke atas. InsyaAllah, pasti dalam tangan. Okey, okay, so ini lagi cikgu cadangkan. Ini murid cikgu. Okey, dia cuba buat. Cikgu ambil daripada murid cikgu. Okey, untuk dikongsikan dengan anak-anak murid satu Malaysia supaya memperbanyakkan kertas satu. Okey, ini kalau cikgu-cikgu bagi nota poket
Selalu cikgu bagi nota pocket print. Sekarang ni awak ada banyak masa di rumah masa PKP ni. Buat buku nota. Buku nota pocket anda sendiri. Mak ajak pergi kedai PKP. Tak boleh masuk kan dua orang. Seorang tunggu dalam kereta. Dah boleh keluar dua sekarang. Awak bawa nota pocket. Boleh buka. Okay. So inilah cikgu cadangkan kepada anak-anak murid. Okay. So ini adalah antara buku. Buku yang cikgu cadangkan lah. Sekiranya awak berminat. Ini antara buku-buku yang terbaik yang cikgu selalu buat rujukan. Ini cikgu Sarapa penulisnya, iaitu daripada MRSM Pengkalan Cepat. Dan ini daripada buku iPro Sifu, iaitu cikgu Syamsuddin, dan juga Hot Tips. Ini adalah antara yang cikgu cadangkan lah ya. Okay. So kalau berminat bolehlah contact mereka. Okey. Ini antara cikgu pun bukanlah nak buat promosi apa-apa. Cikgu hanya seorang guru. Kami guru segedung ilmu. Kami berkongsi bahan-bahan yang terbaik untuk anak-anak murid satu Malaysia. Okey. Okey, so kita jumpa cikgu untuk bahagian yang kedua untuk hari Khamis 7 hari bulan, waktu yang sama dan juga masa yang sama. Jumpa cikgu pada hari Khamis 7 Mei jam 11.30 pagi. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Puan Ida. Okay. Okay. Terima kasih.